Hari ni kita buat eksperimen. Masihlah. Hari ni kita buat eksperimen. Okey, dengan adik-adik ni pula. Okey, nama? Alia Nasila. Ni? Alia. Alia. Alia je. Ni? Nama? Alia je? Sila. Okey, Sila. Sila dengan Alia. Hari ni kita nak buat eksperimen. Okey. Yang ni glitter. Kita ada glitter. Okey. Ada bekas. Lepas tu ada air. Okey. Ada pewarna. Ada pencil dengan ada bekas. Okey, so sekarang ni siapa nak start dulu? Okey, Alia start dulu. Okey, Alia start dulu. So, Alia nak start ni, Alia nak buah apa dulu? Buah apa dulu? So, kita buat air dulu. Okey, so Alia nak buah air dulu. Lagi, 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 lagi. Lagi. Okey. Okey. Lepas kita buat glitter sikit-sikit. Kita buat glitter. Kita beli glitter. Okey. Warna warna lain pula. Warna lain pula. Oh, kita bubur glitter lain-lain. Mesti tadi ke? Mesti ni. Ha. Kita bubur. Okey. Okay. Masukkan. Masukkanlah. Warna biru. Okey, okay, kita buat warna biru. Okey. Okey, kita tengok. Yang sekarang ni kan dia dekat tengah kan? Okey, so kita tengok ni. Semua ni dia dekat tengah ni. Okey, sekarang ni Alia nak buat apa pula? Last sekali kita bersabung. Okey, sabung kat tangan. Okey. Oi, banyak. Ini pisak 10. Okey, stop. Mak, tadi dia ni kan? Magic kak? Eh, macam mana? Uish, jadi terus. Buat sekali lagi, buat sekali lagi. Okey, lepas tu kita buat glitter. Kita buat glitter. Glitter. Okey, lepas tu cuba lagi glitter bagi nampak lagi menarik. Bagi bagi nampak warna-warni. Okey, last sekali kita bubuh sabun. Okey. Set. Okey. So buah kan? Okey, kita sama-sama. Dia jadi. Nak dia tak? Nak dia tak? Kan? Okey. Okey. Boleh try kat rumah, okey? Boleh try kat rumah. Bye, kata. Bye. Bye. Bagi lagi, bagi, habis-habis. Okey, dah tak tengok.